Dah sampai sini mana dia? Tak baca durian. Tak sabarlah. Tak sabar apa? Kosong ni kan apa? Dah lama tunggu. Alah, kau orang ni. Kena kabut dah di sini. Oh, nak durian? Tengok dulu. Kau ingat aku ni mungkin janji ke? Musang King tau. Ya. Yeah. Sabar. Wish. Kau macam mana? Cemedak kan tak nak? Kalau ini kita boleh. Kita nak ini. Eh, tapi dia kena tipu ni. Tipu apa makanan? Tak jaya. Aduh, kau ingat benda edit ke ni? Benda-benda ni. Kalau edit tak boleh makan lah. Very good. Well, very good, Abang. Come here.